Nam. Oh, dari begitu. Mari Nam yo. Anu asal mari Nam orang mari Nam. Anu asal. Ada Nam. Mari Nam. Nam. Tandan Nam. Tandan Nam. Ami ami. Kya di tempat lagi tuh kamu. Oh, nana, taran itu. Kita harus tuh. Ya, harus. Oh, izalan nama kyo? Izalan nama Isupur. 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 Oh, kami ya tiga silam. Sandina kono, Sandina. Onak dure. Sandina onak dure. Oh, kami arah yesi ke izalat. Oh, amar kyo ane sini nama amar thar zaga tanah kyo. Amar itu Sandina nama aja nama itu dia. Oh, bye. Ada bye terus kita sedang niaga kita mulai terus Sandina. Sandina itu orang dure tu niaga tu na bye. Orang itu orang dure bye. Bye. Oh, amat tiada. Oh, am kendi lah tu. Bye. Mafat dure si bye. Ada orang dure tu na. Nam. Bye. Oh, bye. Nam. Bye, orang na. Nara. Ada orang dure tu lewat tu na bye on. Amat sama. Jangan lewat jangan amar. Tiada. Tiada na ya. Nama itu na. Si. Nam. Nama tu mana na? Ada nak kau? Ki? Nam. Oh, apa tu nam? Nam. Tiada ni. Kira tiada lagu. Bye. Ada tiada lagu ni baru kau kira ki. Ada tu kita tu. Aku, kami jaga la sini ni. Kami arah kesi kau nama kerja. Aku. Nam. Aku tu tiada ni. Aku. Sandi ni nama dia. Sandi ni orang dur kena kau. Tu le gari rasa nama dia. Nam. Tu nam. Eh? Nam. Eh? Tu nam. Oh. Garis terakhir nak kela putih goni tu bina itu. Oh, orang dure, sandi orang dure. Orang dure mana? Kini orang dure. Bye. Toh dosa dia then? No. Ada teki tu agak lagi. Amat teh asa. Agak lagi rasta lagi si. Rasta tu dah susah sandi rasa kena kau. Ada kiri kisah ni kau suka mula ke? Bye. Nah, wala. Tuh, orang tu dah begitu. Kira. Itu orang dah sudah. Nara, apa kau kau duduk di sini? Nara, kita baca kami. Kau duduk baca buat. Ada nama kau tar. Arti kau itu nama. Nama kau itu nama. Nama. Kau itu nama. Tapi. Nama. Ani arah kesi ke rasa Oh. Oh, lepas na. Oh, apa lepas na. Oh. Arti kau short itu. Oh. Nama. Tapi kau itu nama. Tapi kau itu nama. Nama. Lepas na mana? Oh. Udah pergi kari. Tidak lagi. Lepas na. Mata tu tiga sih. Mari nam. Tandan nam. Tandan na. Ami dia di tempat nak induk kami. Gari nosto. Gari tanya tu, gari nosto nam. Nam gari nosto. Ti nosto. Gari nosto tu nam. Go nosto. Ami go gari tu tiga sih. Gari tu nosto. Gari tu tiga sih. Nam utca gari nosto. Abah dia tu utte ujian tu. Hai kai kai nam gari sih. Nam utca tu nam. Tuh hade. Zah. Oh, agak dah. Where are you? I'm going to go to the house. आप बिरी वाला क्या हैं? सर लोग हर चमार तार देमना कितार देमना की आपने लोग मजा कर सिटी ऐसे आपने लोग अनेक मजा कर सिटी रैक्टक कोई रन्ना ना ठीक ऐसे रैक्टक कोई रन्ना भाई हाँ आज इन शाम ने दुकान आपने ठंडा खाम वो इसी शाम ने दुकान आशन
না না আয় না ঠিক আছে ঠান্ডা লাগবো না ধর ঠান্ডা লাগবো না না ঠান্ডা লাগবো না মানে দাঁড়াও এক মিনিট ঠান্ডা লাগে এটা।